Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 1 akan membentangkan tugasan pembentangan berkumpulan bagi subjek teori kebentuk dengan tajuk kami ialah Adolf Loos, Ornament and Crime. Bagi senarai ahli kumpulan pula, terdiri daripada saya sendiri iaitu Muhammad Ashraf Zil Irfan bin Jasri, Nua Matrix C22 E0432. Seterusnya, Wan Hasha Afika binti Wan Omar, Nua Matrix C22 E0377. Seterusnya, Muhammad Edi Ridwan bin Rosli, Dometrik c 22 e 0185 Seterusnya, Sudira binti Muhammad Ruzi. Dometrik C22B0658. Seterusnya, Nur Syakira Erika binti Ishak. Dometrik c 22 e 0585 Seterusnya, bagi pengenalan... Adolf Louis atau dikenali sebagai Adolf Franz Carl Victor Maria merupakan seorang artikace Australia yang terkenal pada abad ke-20. Beliau dikenali sebagai pelapor seni bina moden dan pengkritik utama terhadap penggunaan hiasan berlebihan dalam seni bina melalui esainya yang terkenal iaitu ornament and Crime iaitu Lewis memperkenalkan satu pendekatan radikal yang menekankan fungsi dan kesedanaan dalam reka bentuk. Kajian ini akan membincangkan teori Lewis serta menganalisis pengaruh serta aplikasinya dalam seni bina contemporary. Seterusnya, berdasarkan teori kajian ini, berlakunya penolakan terhadap hiasan, ornamentation, Luz percaya bahawa hiasan adalah tidak perlu dan membazir dalam era moden ini. Dengan kata lain, fungsi mengatasi bentuk iaitu form follow function, reka bentuk haruslah berdasarkan kepada kegunaan sebenar sesuatu ruang atau objek. Oleh itu, Luce telah mengasas teori ini kepada konsep minimalis di mana ianya adalah berupa gaya reka bentuk yang ringkas, bersih dan tidak berlebihan. Oleh itu, kritikan terhadap art novel, Luce menolak gaya seni yang terlalu dekoratif dan tidak praktikal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Edi Ridwan B. Rosli, nombor kametrik C22A 0185. Hari ini saya akan menerangkan analisis yang pertama iaitu pengaruh terhadap seni bina moden. Menerangkan menerangkan pengaruh besar terhadap perkembangan seni, seni bina moden melalui penolakan dalam hiasan berlebihan dan penekanan terhadap fungsi dalam reka bentuk. Oleh itu, terdapatnya reka bentuk Bauhaus yang muncul sekitar abad ke-20, turut mengadaptasi idealus dengan menggabungkan teknologi, seni serta menekankan reka bentuk yang praktikal. Oleh itu, pendekatan ini bukan sahaja membentuk estetika moden tetapi mencerminkan nilai praktikal dan rasional dalam seni, seni masa kini. Secara tidak langsung, tokoh artik, arkitek dalam negara terut terlibat menggunakan teori ini seperti Hijaz Kasturi iaitu beliau merupakan seorang arkitek terkenal Malaysia yang banyak menghasilkan bangunan ikonik dengan pendekatan moden. Sebagai contoh, Berikut merupakan gambar Menara Telekomunikasi Malaysia iaitu Menara TM yang terletak di Kuala Lumpur iaitu reka bentuk bangunan ini menyerupai pucuk rebung yang melambangkan pertumbuhan kemajuan seni moden elemen budaya tempatan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Wan Hasha Afika binti Wan bin Omar, nombor matrik C22A0377. Pada kali ini saya akan membentangkan uh, analisis yang kedua iaitu aplikasi dengan reka bentuk dalaman. Adolf Loos merupakan seorang tokoh yang membantas secara tegas terhadap perhiasan. Aplikasi dengan reka bentuk dalaman Dalaman pada uh, perabot dan juga bangunan akan mencerminkan rekaan yang minimalis dan seringkas yang boleh Walaupun uh, tanpa perhiasan, reka bentuk dalaman um, akan mempunyai fungsi dan tujuan tertentu Sebagai contoh, uh, pada perabot iaitu meja makan uh, yang minimalis dan ringkas Uh, akan mempunyai fungsi seperti boleh memuatkan uh, pinggan mangkuk dengan kuantiti yang banyak. Seterusnya ialah peranan hiasan dalam membentuk identiti dan juga kelas sosial. Okey, dalam pandangan uh, Adolf Loos, hiasan ni bukan sekadar elemen estetika tetapi ia juga memainkan peranan yang penting dalam membentuk sesebuah identiti sosial dan juga mengekalkan hierarki kelas dalam sesebuah masyarakat. Okay, golongan uh, aristokrat menggunakan hiasan ni secara eksklusif sebagai lambang kekayaan, kuasa dan juga keistimewaan mereka. Hiasan pada barangan dan juga pakaian golongan elit ni mencerminkan kedudukan sosial yang tinggi serta kehalusan budaya dan juga gaya hidup mewah yang mereka amalkan. Okey dalam konteks ini hiasan ni dianggap sebagai simbol keunggulan dan juga status yang hanya layak dimiliki oleh golongan tertentu namun begitu apabila hiasan uh, mula diamalkan secara meluas oleh pekerja-pekerja ataupun masyarakat umum LOS ni melihat fenomena ini sebagai tanda kemerosotan budaya Hal ini kerana menurutnya hiasan yang digunakan oleh kelas ini seringkali tidak sesuai dengan berlebihan dan berlebihan. Hal ini menandakan kekurangan kematangan budaya dalam estetika. Los juga menganggap bahawa penggunaan hiasan oleh kelas rendah ni sebagai satu bentuk peniruan yang tidak asli. Akhirnya ia diturunkan uh, Daripada nilai murni ia Kepada keseluruhan nilai-nilai seni Yang sebenar malah dan mencerminkan Lagi kekurangan identiti budaya Okey uh, Dalam kematangan masyarakat ini Nilai estetika sangatlah rendah Okey selain itu Ia juga berfungsi sebagai hiasan Yang so, uh, merupakan alat untuk membezakan Dalam kelas sosial dan juga Mengekalkan jarak antara golongan elit Dan juga bang, uh, golongan bangsawan uh, Hal ini juga uh, secara meluas ia menghilangkan makna sebagai simbol status uh, yang menjadi tanda kepada kemunduran uh, budaya tersebut. Okey, loss ini uh, loss juga menjelaskan bahawa uh, kelas atasan tidak tidak boleh menggunakan pakaian yang dipakai oleh kelas bawahan. Okay, uh, penggunaan hiasan mencerminkan tahap kemajuan budaya ni sesebuah masyarakat yang Uh, budaya ni maju akan mengurangkan lagi penggunaan hiasan secara berlebihan Dan mengutamakan lagi kesederhanaan sebagai tanda kematangan dan juga kemajuan sesebuah masyarakat Okey, oleh itu penggunaan hiasan yang meluas oleh kelas rendah Dianggap sebagai petanda budaya yang belum matang Dan masih perlu uh, dikembangkan ke arah sederhana dan juga keasliannya Okey, contohnya uh, Pakaian dan juga perhiasan Aris uh, Tokrat dan juga kelas pekerjaan di Vienna Los menegaskan bahawa hiasan adalah simbol status golongan aristokrat yang eksklusif. Peniru hiasan oleh pekerja uh, pekerja dianggap sebagai kebrosotan budaya. Contoh ini dapat dilihat dalam perbezaan uh, yang jelas antara pakaian mewah dengan berornamen golongan elit dengan pakaian sederhana kelas pekerja. Yang mencerminkan hierarki sosial dan juga identiti kela uh, kelas itu tersebut. Okey, kesimpulannya ada loss ni Hiasan bukan sekadar elemen visual, tetapi juga alat sosial yang penting dalam membentuk dan mengekalkan identiti serta hierarki kelas dalam masyarakat. Okey, penggunaan hiasan yang berlebihan dalam kelas selain aristokrat dilihat sebagai kemerosotan budaya dan juga sosial yang perlu dielakkan demi kemajuan sesebuah negara. Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ashraf Zilfan bin Jasri, Nomor C22 E0432. Okey, seterusnya saya akan membentangkan tentang pengaruh terhadap estetika reka bentuk. Prinsip ini adalah tidak perlu menggunakan hiasan dan memilih material tulen dan asli. Material asli adalah meliputi konkrit mentah, batu semulajadi dan kayu tidak dicat. Menurut pendekatan Tadao Ando, menggunakan material konkret tulen dan ruang spiritual. Manakala menurut pendekatan Peter Zumthor, material sebagai pengala sebagai pengalaman uh, deria. Sebagai contoh, kajian case Giving Voice to Uploading, a critical analysis of Adolf Loth Lendos Kana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sadira binti Muhammad Rozi, nama matric C22B0658. Okey, uh, seterusnya adalah isi yang terakhir iaitu konteks sosial dan budaya Vienna. Ada Luce hidup dalam zaman kejatuhan empayar di Raja Enders Asrea Hungary di mana masyarakatnya merupakan gabungan pelbagai budaya dan bahasa. Ketika itu, Vienna mengalami kebangkitan kelas pertengahan yang semakin terdedah kepada gaya hidup moden dan industri. Loos mengamati perubahan ini dan menyedari bahawa seni bina tradisional yang penuh hiasan tidak lagi sesuai dengan keperluan sosial dan ekonomi masyarakat baharu ini. Sebaliknya, beliau melihat perlunya satu pendekatan seni bina baharu yang lebih praktikal dan berasaskan fungsi kejujuran terhadap bahan material Luz tidak mahu menyembunyikan bahan asal bahan asal dengan lapisan hiasan minimalis iaitu seperti batu kayu atau logam dalam seni binanya mereka bentuk fokus pada fungsi dan integriti bahan bukan kecantikan palsu Okey, selain itu, apa kaitannya dengan Vienna dan masyarakat ketika itu dengan teori ini? kejatuhan monarki dan kebangkitan kelas pertengahan Vienna iaitu ibu kota Empayar Austria Hungary ketika itu sedang mengalami peralihan sosial dan politik. Gorongan aristokrat yang gemarkan kemewahan dan ornamen sedang merosot. Oleh itu, kelas pertengahan baru yang lebih praktikal dan berpandangan moden mula mendominasi iaitu ada uh, flus yang mementingkan minimalis dan dan simetri. Okey, Luz melihat seni bina berornamen sebagai lambang ketinggalan zaman dan budaya elit lama yang tidak lagi relevan dengan masyarakat baru yang lebih rasional, moden dan industri. Kesan revolusi ini, industri revolusi membawa perubahan besar dalam teknologi dan cara hidup. Maka Luz percaya bahawa seni bina juga perlu berubah daripada ekspresi peribadi dan estetik kepada fungsi praktikalnya melayani keperluan masyarakat moden. Walaupun Luz menyokong kebebasan artistik, beliau tidak bersetuju dengan gaya hiasan berlebihan yang digunakan oleh kelompok aristokrat pada zaman dahulu. Luz menganggap bahawa hiasan yang dilakukan demi kecantikan semata-mata adalah egocentrik dan tidak bermanfaat kepada masyarakat. Sekian terima kasih. Bagi kesimpulan pula, Adels Laws menegaskan bahawa ornamen dan crime adalah penggunaan hiasan yang berlebihan pada objek berguna bukan sahaja membazir sumber seperti tenaga kerja, wang dan bahan tetapi ia juga mencerminkan kemerosotan budaya dan juga moral dalam sesebuah masyarakat. Laws ni menganggap bahawa hiasan ni sebagai simbol status yang eksklusif kepada golongan aristokrat dan apabila ia diamalkan secara meluas oleh kelas lain ia menjadi tanda peniruan dan tidak asli lagi dan uh, kemunduran budaya itu berlaku teori ini menekankan pentingnya kesederhanaan fungsi dan kejujuran bahan dalam reka bentuk sebagai lambang kemajuan sesebuah budaya dan juga spiritual secara keseluruhannya kajian ini menggariskan bahawa penghapusan hiasan adalah langkah penting dalam evolusi budaya dan juga seni bina moden yang menolak pembaziran dan juga mengutamakan nilai praktikal serta estetika uh, yang tulen. Terima kasih.